two, three. Through jump. Now this one. 1, 2. Turn. 1, 2, 3. Jump. Jump. Dhruv. Jump. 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 Dhruv. Dhruv. Kya jump. Dhruv. 1, 2, 3. Dhruv. Jump. Jump. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dhruv. Jump. 1, 2, 3. Jump. Jump. Dhruv. Jump. 1, 2, 3. Jump. 1, 2, 3. Jump. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jump.